Rahim. Rahim semestinya kalau raya ni orang kata pulun habis lah. Apa yang pulun? Makan lah. Oh. Tempat rumah. What is the normal food you prepare for husband, Mr. Rahim Al Toiban? Cakap Melayu je lah. Cakap Melayu je lah. Cakap Melayu je. Oh, boleh cakap Melayu. Boleh, boleh. Dah jinak, dah jinak. Sebab dia, aku tak nak malu. Dah jinak. Biasanya makanan favourite Rahim lah. Dia punya favourite tiap-tiap tahun mesti ada kari. Kari. Kalau orang rumahnya pula, Cik Rahim, favouritenya apa? Favourite dia? Ha. Dia suka sayur campur, tak apa nama dia. Pelik-pelik lah lauk raya kau ni. Hai raya lah. Lontong. Sambal goreng. Lontong, sambal goreng. Kak Wati paling masak. Kak Wati memang profesional. Jangan tanya. Nanti awak pula nanti. Hari-hari masak raya, petah lagi. Favorite dish pagi raya Abang Joey. Apa dia tu, Cik Wati? Masak rendang ayam cili padi. Wow. Baru betul. Baru betul. Sampai tak? Kalau dia apa ayam cili padi masak? Ayam rendang cili padi. Yeah. Ayam rendang cili padi. Kalau favorite Kak Wati pula apa Abang Joey? Cili padi. Dia ayam hijau. Mak kau hijau ke ayam? Ayam masak hijau. Sama lah. Show. Okey, kalau saya eh. Sebelum kahwin dengan lauk, sebelum kahwin dengan lepas kahwin, Cuk. Okey, lauk sebelum kahwin dengan lepas kahwin berbezalah. Yeah. Tak payah nak ya sangatlah, Cuk. Letak tangan. Sebelum kahwin, macam biasalah ketupat, rendang ayam, rendang daging. Selepas kahwin tu beza sikit. Amboi. Pagi raya, sama juga. Cuma kita rasa air tangan isteri. Amboi. Wah, bunga-bunga. Cia. Awal-awal memang macam itulah. Bini kau tak ada masak ke air tangan je? Okey. Kalau korang ayam masak hijau lah. Yang tu. Air tangan. Masakkan dia. Biar muka nampak bodoh, jangan akal bodoh. Tapi kau memang suka. Nanti kita join Bel. Nampak tangan apa pecah. Dia kat rumah, air tangan. Dekat luar dengan kaki bang, tu. Bang, ini rancangan meletup raya. Bukan bodohnya raya. Meletup raya. Okey, kita berehat kembali selepas ini. Sebelum kita rehat, kita ada satu video kita nak share. Tapi saya ada ayat yang nak dikongsikan kepada anda. Jauh sangat tu. Tak hafal ke, Bil? Tak, dah rambut jauh. Saya nak seru kepada adik-adik, kalau kita terima duit raya tu, ada cara dia. Ada cara dengan adab dia. Terima duit raya seikhlas hati. Jangan depan orang terus buka. Jangan tu tak baik kan, sebab kita tak tahu condition orang yang memberi tu. Kopernya dia bagi. Betul. Kena dia letak macam air tangan. Tapi ada dahim dia dalam sampul. Apa dalam ni? Air tangan bini aku. Macam kau bagi kat oranglah RM1. Macam bagi RM1 apa semua. Jangan kau lah macam kau bagi. Jangan petikai benda tu.